Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Nabiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, selamat kita bertemu kembali dalam siri penghayatan kita, di mana kita insya-Allah akan menyelongkar sejarah para anbiya, para nabi, seperti mana yang diwartakan dalam Al-Quran. Kita masih lagi berligar dalam penghayatan kita pada kisah penciptaan Nabi Allah Adam alaihi salam. Terima kasih di atas sokongan para jamaah sekalian, di mana dalam siaran yang lalu, walhamdulillah, dengan izin Allah, kita telah pun sama-sama menghayati dan mengambil sedikit iktibar daripadanya, iaitu daripada kisah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengajarkan Nabi Allah Adam nama-nama tiap-tiap sesuatu. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala perkenalkan Nabi Allah Adam kepada para malaikat, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala meminta daripada para malaikat untuk menyatakan nama-nama tiap-tiap sesuatu itu. Para malaikat tidak mampu untuk menjawabnya, untuk mengkabulkan permintaan Allah ini. Maksudnya, para malaikat tidak berupaya untuk melaksanakan apa yang dituntut oleh Allah, menamakan tiap-tiap sesuatu, kerana para malaikat tidak mempunyai ilmu berbanding dengan Nabi Allah Adam yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kurniakan ataupun ajarkan kepadanya. Kita sambung insya-Allah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Seterusnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan para malaikat supaya sujud kepada Nabi Allah Adam alaihi salam. Ini antara lain dalam Al-Quran, kalau kita merujuk kembali ke surah Al-Baqarah ayat 34, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis. Dan ingatlah ketika kami, kata Allah, kami berfirman, perintahkan kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Maka sujudlah para malaikat itu. Dalam firman-firman Allah yang lain, fasajadu, para malaikat ini kulluhum ajma'un, fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Para malaikat ini semuanya sujud, semuanya. Illa iblis, kecuali iblis. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis ini aba. Aba ni maknanya enggan. Bila disuruh, tak nak buat. Itu yang dimaksudkan dengan aba. Wastakbara. Dan ia merasa takbur. Allah jelaskan dua di sini, iaitu aba wastakbar. Dia enggan, dia tak nak ikut perintah Allah, dan yang keduanya, dia merasakan dirinya itu besar, ataupun dirinya itu
lebih baik. InsyaAllah akan kita tinjau firman Allah Subhanahu wa taala di ayat yang lain, di mana Allah menjelaskan semua para malaikat sujud kecuali iblis. Wa kana minal kafirin, dan iblis ini tergolong dalam golongan mereka-mereka yang ingkar. Jamaah yang dirahmati Allah, inilah kisah seterusnya. Permulaan daripada keingkaran iblis, makhluk Allah yang bernama iblis, dan kemudian anak cucu keturunannya yang dilaknat, yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang disebutkan Ar-Rajim, yang direjam. Kembali kepada perintah Allah kepada para malaikat untuk sujud kepada Nabi Allah Adam AS. Pertamanya sekali, jamaah dirahmati Allah, kenapa hikmah di balik Allah perintahkan para malaikat sujud kepada Nabi Allah Adam? Ini dikarenakan Nabi Allah Adam AS punya kelebihan berbanding dengan para malaikat, termasuk iblis ni lah. Iaitu apa kelebihannya? Ilmu. Ilmu yang Allah ajarkan kepada Nabi Allah Adam, yang tidak dimiliki dan dipunyai oleh para malaikat. Jadi wajarlah orang yang lebih berilmu diberi penghormatan. Keduanya yang ingin kita lihat, perintah Allah, usjudu, sujudlah kamu. Sujud di sini, jamaah dirahmati Allah, para ulama bersepakat dalam huraian-huraian antaranya pada ayat ini, ayat di mana Allah berfirman di ayat 34 surah Al-Baqarah ini, bahawa ia bukan sujud seperti mana sujudnya kita solat. Sujud asal perkataannya adalah merendahkan diri dan tunduk. Itu asal perkataan sujud. Jadi sujud di sini sebagai ihtiram, sebagai satu penghormatan. Jauh sekali daripada mengandungi makna sujud dengan makna sujud menyembah. Sujud kita dalam solat, sujud menyembah. Memang secara fizikal kita menundukkan diri, kita merendah, malah merebahkan diri kita ke bumi dan kita sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sujud ibadah, sujud kita menyembah. Sedangkan sujud para malaikat kepada Nabi Allah Adam AS adalah sebagai tanda penghormatan di atas kurniaan ilmu yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan. Jadi ini isu yang kedua. Erti kata sujud itu sendiri. Yang ketiganya yang ingin kita lihat adalah Allah menceritakan semua para malaikat sujud illa iblis, kecuali iblis. Jadi kalau semua para malaikat sujud, pada firman Allah ini saja dah menunjukkan bahawa malaikat ini adalah merupakan makhluk Allah yang taat. Makhluk Allah yang apabila Allah perintahkan, mereka ini tidak ingkar. Mereka terus saja laksanakan. Perintahkan sujud, ya mereka sujud. Perintahkan cabut nyawa manusia, ya cabut nyawa manusia. Perintahkan turunkan rezeki, ya turunkan rezeki. Maksudnya turunkan hujan dan sebagainya. Jadi para malaikat ini makhluk Allah yang taat. Illa, kecuali. Bila mana ada semuanya taat, kecuali maknanya yang dikecualikan inilah, ataupun pengecualian inilah yang menunjukkan dia ini tidak taat. Siapa dia? Illa iblis, kecuali iblis. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, iblis bukan dari kalangan para malaikat.
Memang ada sejarah-sejarah dan riwayat-riwayat yang menyatakan iblis ini pertamanya merupakan makhluk Allah yang paling taat, ketua bagi para malaikat dan sebagainya. Riwayat-riwayat yang kita tidak berdasarkan kepada sumber-sumber yang kukuh dan sebagainya. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, yang ingin kita lihat lebih daripada itu, yang ingin kita fokuskan adalah Allah sebutkan, Allah firmankan yang iblis ini, makhluk Allah yang Allah ciptakan daripada bangsa jin ini, adalah makhluk yang tidak taat. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan dua perkara yang apabila Allah perintahkan, dia tidak lakukan. Dia enggan. Seperti mana yang kita sebutkan tadi, enggan bermaksud Allah perintahkan, dia tak nak buat. Keengganan ni secara umum, ia bermaksud sama ada tak terus buat apabila diperintahkan ataupun ditunda-tunda, ditangguh-tangguh, dilengah-lengah. Umpamanya seorang guru memerintahkan kepada muridnya, okey, sekarang masing-masing buat latihan ini. Semua murid-muridnya buat kecuali seorang lah, pinjam nama si Mat ni lah. Dia pun lengah-lengah dia tu. Tapi at the end dia buat juga. Ini pun termasuk dalam enggan. Sebab guru perintahkan pada waktu itu, dia tak terus lakukan. Tapi di balik kisah perintah Allah kepada para malaikat untuk sujud kepada Nabi Allah Adam, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan dia enggan. Bukan enggan di sini dia tunda-tunda, dia lengah-lengahkan. Kerana wastakbara. Ini yang kedua. Dia merasa takbur. Maknanya, dia terus tak nak buat. Kalau contoh tadi, murid tadi bila diperintahkan oleh gurunya buat, dia bukan lengah-lengahkan. Bahkan, dia terus tak nak buat. Dan kalau terus tak nak buat, mungkin hanya tergolong dalam golongan yang tidak taat, tidak patuh. Tapi, wastakbarah. Dia rasa takbur. Jamaah yang dirahmati Allah. Kenapa dia merasa takbur ni? Di ayat 34 surah Al-Baqarah ini Allah tidak nyatakan. Tapi dalam surah-surah yang lain, di tempat-tempat yang lain, di firman-firman Allah yang lain, umpamanya dalam surah Sad, ayat 73 hingga 78. Kalau jamaah merujuk surah Sad, ayat 73 hingga 78. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan yang mana iblis ini enggan kerana ia merasakan ana khairum min, aku lebih baik daripada Adam. Khalaqtani min nar, engkau jadikan aku daripada api, wa khalaqtahu min tin, dan engkau jadikan Adam itu daripada tin, daripada tanah. Bagi si iblis ni, ikut kepala otak dia, maaf cakap, maknanya tu pada pendapat dia ini adalah lebih baik dari Adam. Penciptaannya, yang dia ini diciptakan daripada api, sedangkan Adam diciptakan daripada tanah. So compare api dengan tanah, api jauh lebih baik. Api boleh bakar tanah apa? Tanah belum tentu boleh memadamkan api. Contoh je, agaknya lah dia berfikiran macam tu. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita rujuk kembali kepada dua sifat ini. Aba wastakbara.
Dia enggan dan dia merasakan dirinya ini takbur ataupun dia rasa dirinya ini besar, lebih baik daripada Adam. Jamaah dirahmati Allah. Inilah sifat bahaya sebenarnya yang tak boleh dimiliki oleh insan ataupun anak cucu keturunan Adam. Kita-kita ni semua. Iaitu rasa takbur. Rasa takbur ini jamaah yang dirahmati Allah. Ia terkait rapat dengan sifat-sifat ataupun penyakit-penyakit hati yang lain. Dia terkait rapat dengan rasa ujub. Rasa ujub ini adalah rasa yang dia ini bagus, kagum dengan dirinya sendiri. Dia ada ilmu lebih daripada orang lain. Dia kagum dengan ilmu dia. Baru kagum tau, rasa dalam hati je tau. Belum lagi nak cakap, belum lagi nak tunjuk. Baru berdetik dalam hatinya. Aku ni kan, alhamdulillah, tak nak cakap. Memanglah tak nak cakap. Sebab masih dalam hati. Aku ni nampaknya lebih pandai berbanding dengan diorang-diorang ni. Umpamanya lah. Jadi jamaah yang dirahmati Allah. Ini ujub. Dan diikuti dengan takbur ni. Ujub tidak akan terhenti kat situ. Kecuali kalau kita beristighfar, kalau kita memohon pengampunan daripada Allah, kita merendah diri, membasmikan ataupun menghindari daripada rasa ujub ini. Kalau tidak, dia akan menerbitkan takbur ni lah. Takbur ni. Rasa sombong. Rasa sombong, dan apabila kita nampakkan, kita tunjukkan sama ada menerusi perbuatan ataupun menerusi perkataan, itu dah bertambah teruk lagi lah. Itu yang dinamakan riak. Jadi ia terkait rapat antara ujub, takbur dan riak. Jadi jamaah dirahmati Allah. Ini ada pada iblis. Riak dia belum tunjuk. Ini dia yang seperti mana yang kita nyatakan pada firman Allah di tempat yang lain, di surah yang lain, baru dia menyatakan, aku lebih baik daripada Adam. Jamaah yang dirahmati Allah. Bila kita perhatikan, Allah Subhanahu Wa Taala pada ayat-ayat yang lain, macam contoh tadi yang kita katakan surah Sad, Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepada Adam, Ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk. Surah Al-Hijr pun disebutkan begitu. Surah Al-A'raf pun difirmankan demikian. Apakah yang telah menegahmu yang menyebabkan engkau ini tidak mau sujud ketika aku perintahkan? Itulah yang iblis nyatakan reason, sebab kenapa dia tak nak sujud kepada Adam. Secara logiknya, bagi dia logik, ialah satu, dia lebih senior lah kan. Lebih senior dari Adam. Ini dari satu segi. Ialah dia tak nyatakan lah yang dia ni lebih tua daripada Adam. Sebab dia diciptakan dulu kan. Baru Nabi Adam. Takkanlah orang tua sujud kepada orang yang muda. Atuk nak kena beri hormat kepada cucu. Umpamanya, cuculah patutnya kena beri hormat kepada atuk. Lebih senior. Dari sudut seniority ni tu, maknanya iblis ni lebih daripada Adam. Kedua, seperti mana yang dinyatakan oleh iblis ni, yang dia diciptakan daripada api, sedangkan Nabi Allah Adam diciptakan daripada tanah. Dia cari sebab. Ini yang ingin kita ambil iktibar juga. Dia cari sebab untuk tidak mahu melaksanakan perintah Allah. Dan sebab yang ia terfikir itu pun, kalaulah sesuai digunakan, dia terfikir pada dia yang dia itu lebih baik daripada sudut penciptaan dia.
Asal kejadiannya, ia diciptakan dari api, sedangkan Adam itu daripada tanah. Ia buat perbandingan antara aku dengan Adam. Ibaratlah iblis tu. So, antara aku dengan Adam, patut Adam yang sujud kepada aku, bukan aku sujud kepada Adam. Jadi jamaah dirahmati Allah. Ini dia sifat takbur yang ada pada iblis. Dia lupa. Dia terlepas pandang. Bila mana kalau kita merujuk kepada firman Allah, ma mana'aka, apa yang menegahmu, antas juda, untuk engkau sujud, iz amartuk, ketika mana aku perintahkan kepadamu. Dia terlepas pandang. Dia terlupa, yang iblis ni, bahawa itu adalah perintah Allah. Perintah Allah itu yang lebih perlu diutamakan. Sujud kepada Adam itu bentuk perintah daripada Allah. Tapi perintah itu datang daripada Allah. Bila perintah itu datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, buatlah. Ini adalah merupakan perintah. Perintah daripada Allah, jangan cari alasan-alasan untuk tidak melaksanakannya. Sebab itu dalam Islam, perintah, contoh yang very very simple. Perintah untuk mendirikan solat waktu. Perintah ini wajib tak? Wajib. Perlu dilaksanakan? Tak, perlu. Memang perlu dilaksanakan. Perlu solat. Habis saya kaki sakit, tak boleh berdiri. Nah, Islam beri jalan keluar kan? Tak boleh berdiri, solat secara duduklah. Hatta kalau tak boleh solat cara duduk, solat cara berbaring. Ada cara-cara perlaksanaan dia. Begitulah. Allah perintahkan untuk mendirikan ataupun untuk melaksanakan haji tak? Ya, perintah, wajib. Tapi saya belum mampu. Belum mampu, okey. Perintah kewajipan itu belum dapat dilaksanakan kerana belum berkemampuan. Ataupun dengan keadaan pandemik yang macam ni, di mana perlaksanaannya terpaksa ditunda ataupun ditangguhkan. Yes. Jadi, bukan alasan yang berpunca daripada istakbarah, rasa takbur itu. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, di sinilah antara lain yang boleh sama-sama kita ambil iktibar, di mana perintah Allah wajib kita utamakan. Perintah Allah untuk kita laksanakan, bukan kita beri alasan dengan pelbagai. Kenapa tak tutup aurat? Kenapa tak pakai tudung? Panas. Contoh ini adalah contoh-contoh yang selalu diguna pakai oleh sebahagian manusia dan sebagainya. Nanti rambut saya gugur lah, macam-macam. Jadi jamaah dirahmati Allah, perintah daripada Allah tetap perintah. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala, Tuhan kita yang maha pengasih, Tuhan kita yang maha adil, Tuhan kita yang maha segala-galanya. Allah Subhanahu wa ta'ala bila perintahkan sesuatu kepada kita, makhluk-makhluknya, untuk buat, pasti apa yang Allah perintahkan adalah yang terbaik buat kita. Dia bukan setakat baik, tapi yang terbaik. Apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala tegah kita, larang kita daripada buat, pasti apa yang diperintah, apa yang dilarang oleh Allah, apa yang dilarang oleh Allah itu mesti tak baik buat kita. Kalau kita buat juga, bermakna bencana lah kita cari. Padahlah yang kita terpa dia, kita jumpa dia. Sebab tak mungkin Allah yang bersifat Ar-Rahman, Allah yang bersifat Ar-Rahim, Tuhan yang maha pengasih, Tuhan yang maha penyayang ini akan suruh kita lakukan sesuatu, sedangkan yang Allah suruh itu
akan kelak menyusahkan kita, menyakitkan kita. Tak mungkin Allah tidak bersifat demikian. Jadi, bila Allah perintahkan sesuatu, buatlah. Buatlah, walaupun secara sedikit. Balik kepada kisah Nabi Allah Adam, yang mana Allah perintahkan para malaikat, semua para malaikat ini sujud kepada Nabi Allah Adam, sujud sebagai tanda hormat atas perintah Allah Subhanahu wa taala dan atas dasar kurniaan ilmu yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Para malaikat semuanya sujud sebagai menunjukkan para malaikat ini adalah merupakan makhluk yang taat kepada perintah-perintah Allah, kecuali iblis. Iblis ini dienggan, dia tak nak lakukan apa yang Allah perintahkan, dan dia ini merasa takbur, sombong, bahkan angkuh terhadap dirinya, sebab dia bandingkan antara dia dengan Adam. Bagi dia lebih baik daripada Adam. Sebab itulah jamaah yang dirahmati Allah, membanding-bandingkan kita dengan orang lain akhirnya dikhawatiri akan menjadikan kita ini menyimpang daripada rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ini dalam bab yang sebaliknya lah. Contoh sajalah. Dalam bab yang sebaliknya. Maksudnya apa? Kalau iblis tu dia enggan sujud kepada Nabi Adam sebab dia rasa dirinya tu tinggi, lebih baik dan sebagainya. Yang ingin kita maksudkan pula adalah sebaliknya. Sebagai contoh, kenapalah si fulan ini rezekinya lebih daripada aku, kenapa hidupnya lebih senang daripada aku. Yang penting adalah dasar suka buat banding-bandingan. Kadang-kadang hal tersebut boleh menjadikan kita ini tidak reda dengan takdir Allah, dengan ketentuan Allah. Boleh menjadikan kita ini tidak bersyukur dengan apa yang dikurniakan Allah kepada kita, meskipun kurang. Sebab kalau kita bandingkan kita dengan dia, umpamanya, contoh pinjam nama, Ahmad dengan Usop, Ahmad ini merasakan Usop lebih senang hidup dia, lebih kaya umpamanya. Tapi kalau ia bandingkan dengan Ali, pinjam nama juga, dia bandingkan dengan Ali, si Ahmad ni, sedangkan si Ali ni lebih susah hidupnya dengan dia sendiri. So, jadi jamaah dirahmati Allah, dasarnya adalah ini semua adalah sifat-sifat yang perlu dijauhi bila suka membanding-bandingkan. Alhamdulillah, kita merupakan orang-orang yang beriman kepada Allah. Tapi ada di sana orang-orang yang tidak beriman. Kita bila mendengar laungan ataupun tahu masuk waktu, hayya 'alas solat, kita mendirikan solat. Tapi ada di sana orang yang lengah mendirikan solat ataupun terus tidak mendirikan solat. Bukan akhirnya membawa kita kepada kita ini merasa aku lebih baik daripada dia. Belum tentu jamaah dirahmati Allah. Memang daripada satu segi pada ketika itu memang kita lebih baik. Sebab kita beriman, kita mendirikan solat berbanding dengan dia. Tapi jamaah dirahmati Allah, apalah salahnya orang seperti ini yang lengah mendirikan solat ataupun yang mungkin tergolong dalam golongan orang yang ingkar tidak mendirikan solat, kita di dalam hati kita mendoakan kepadanya agar ia juga dikurniakan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi jamaah dirahmati Allah, itu akan menerbitkan rasa rendah diri, rasa tawaduk kita, jauh daripada perasaan ujub, jauh daripada rasa takbur, apatah lagi nantinya akan menerbitkan dan kita menjauhi perbuatan ataupun sifat riya itu sendiri, insya-Allah. Jadi jamaah dirahmati Allah, kita akan sambung kisah Nabi Allah Adam ini dengan lebih menjurus kepada akibat daripada perbuatan ataupun akibat daripada keingkaran iblis ini
bila Allah perintahkan kepadanya untuk sujud kepada Adam lantaran ianya dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bagi Nabi Allah Adam ini Allah tempatkan kemudiannya di dalam syurga bersama-sama dengan isterinya pula. InsyaAllah ini akan kita terus selongkar dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah. Terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.